nan abi yang merumuk dia atas tu. Wah, you tengkek aja. Peradun tengkek tu dia tengkek aja. Peradun tengkek je jalak je ni bawahnya mah. Oh, tengkek aja. Ah, yeah. Itu jalak aja. Jalak dah. Iya. Ha, tu jalak aja. Oh, ya ujung nak. Ha, ujung jalak dan dia. Ha. Buat mana tu? Iya. Kalau gapuk tu baru nya lemak tu sama tembak. Kita tu main nama ni macam mana pet tu? Iya. Kena di sini kan? Dang. Lama. Duduk iya. Kita dah tak tu ya dah tu. Tempat tu mana tu? Lama. Tak nak buat ni tu ah. Kami tam tu ah. Makasih Yuri. Thank you.
Nana di yang merumuk dia tu. Wah, itu tengkek aja. Peradun tengkek, kau kira tengkek aja. Peradun tengkek jo jalak aja ni bawahnya mah. Kau tengkek aja. Ah, itu jalak aja. Jalak aja. Iya. Ah, itu jalak aja. Oh, ya ujung anak. Ah, ujung jalak dan dia. Ah. Buat mana tu? Iya. Kalau gapuk tu barunya remak tu sama tembak ni. Kita tu mainan ni di mana mana pet tu. Iya. Karena di sini kan dam, dam. Duduk iya. Kita jangan tak tu ya dah tu. Tak tu, mana tu lah. Tak tu, mana tu lah.